pisang dulu dalam cupang pecah lima. Pecah lima kupang, lima duit, lima duit. Kalau sedikit, kita pecah jadi setengah duit. Kalau setengah duit, kita pecah jadi sekepiang. Hak setengah duit tu jadi sekepiang. Atau hak sekepiang pula, kita pecah pula jadi setengah kepiang. Setengah kepiang tu habis lah, tak ada apa lah. Katulah dia, model dia. Boleh beli apa? Ha? Boleh beli apa? Boleh beli apa? Boleh beli serba-serba, sekepiang. Semua boleh beli. Kacuk-kacuk kayu merah tu dua duit. Dua kalau kacuk putih tu duit. Murahnya. Kalau nak beli yang empat cabai ni, tengah kepiang. Semua nak beli gula kopi, gula 15 duit. Beras suku, tepung berapa duit macam lama, tak ingat lah, dah lama lah. Semua barang tu sampai tergagal betul, tahan masa bulan makan. Cekat tu lah.